Apalah dia ni, malam-malam pun nak datang. Nanti, ceramah tadi tu best kan? Zazah tu pandai sebenarnya. Dia buat kita masih nak pergi lagi. Nanti kita pergi lagi. Boleh. Adam. Adam. Ni. Besok malam kan kat rumah Sally, dia ada buat majlis kesyukuran dan tahlil. Kita pergi sama-sama, ya? Sorry, Ma. Tapi Adam ada kelas agama dengan Ustaz Aslam. Ish, takkan tak boleh nak skip? Tak boleh, Ma. Ustaz Aslam tu cuma akan ada dua hari dalam seminggu dekat KL ni. So Adam tak boleh nak skip-skip. Aunty, tak apa, it's okay. Lagipun memang family Sally akan buat majlis agama tu setiap minggu. So Adam boleh datang next time. Sure? Betul. Thank you. There you go. Thank you, Sally, memahami. Welcome. Good night. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dah puas? Puas apa? Puas menghilangkan diri? Hmm? Apa dah jadi sebenarnya? Kau cakap dengan aku? Tak apa-apalah. Okey je. Apa yang okey? Ha? Aku call kau dua hari berturut-turut, kau tak jawab. Ha? Kau missing in action. MIA. Hilang. Gone. Kau jangan tipu aku. Aku tahu mesti ada benda yang tak kena. Terlebih baik kau cerita kat aku sekarang. Kau kenapa sebenarnya? Saya tak sihat. Kau tak sihat? Kau... Mana adalah merepek awak ni? Betullah. Selalunya kalau orang baru kahwin, lepas tu dia tak sihat, dia... Tak. Saya tak mengandung. Okey, saya... Saya okey je. Tak sihat biasa je. I nak you cakap dengan Adam boleh? Adam dah reject you. You nak cakap apa lagi? Ya, I tahu. But I dah berubah. Sally, kalau Adam nak you daripada dulu lagi, dia tak terima you pun, Sally. But this time I dah berubah. Okay? And kali ni kalau dia terima I promise I won't go back to be the person I used to be. Okay, look. I akan cuba cakap dengan Adam. But I cannot promise anything. Okay? Habis tu? I berubah ni untuk apa? You sepatutnya berubah untuk diri you sendiri. Bukan berubah kerana orang lain. This is what happened when you berubah untuk orang lain.